Bukan. Kita goki. Bapak tak. Oi, buka dah senyum. Buka dah senyum. Oh. Aduh. Aduh, lucut. Ha? Drag kita sikit. Ha, strike. Ikan syakir tu. Ikan syakir tu. Oh, okey tu. Allah. Oh, lepas lagi. Kampeng. Dua kali. Ha? Ha. Ha. Eh, lucu. Ha, kau kena. On. On strike. Double strike. Tunggu. Jangan tinggi lah. Lucut. Eh, ada? Dia nak ke... Relax. Pam. Ya. Thank you.
mana pula Busan? Taxi slide. Ha? Di China. Janji dah bawa ni atas dah. Nak tengok yang sana pula. Atas-atas. Kasih pul. Kasih pul. Buat ni atas. Okey dah. Tepat. Tutup balik. Tutup balik. Ha? Kali dapat besar kan? Dia main bawah tau. Dia main bawah. Dia repeat pasang. Tiga kali tu. Kali ketiga pun dapat. Tiga kali dia. Eh? Tak masuk mulut kan kira. Ha? Eh, kena tu. Main-main tu. Ni. Ni kena. Dah dengar rakau ni, Red dah cari. Tangguk. Kena juga Azri. Tu dia tekong kita kena. Sana pula. Aduh. Aduh. Ini. Aduh. Dia kat situ. Masuk video pula tu. Strike baby. Caru. Gaya je lebih. Ni. Tak boleh macam. Nak lagi. Drag. Kena lagi. Ni kena. Dah, nak tadi? Sama. Kecil yang satu tu. Kumpau tak ada. Kumpau sejarah. Haa, lucu. Tak ada di depan ni. Dia belakang. Nak tadi dah, nak?
Amy strike. Amy strike. Eh, Amy strike. Eh, ingat apa? Penat tu. Nak strike dia saja. Cepat tadi, cepat. Tengok sikit ikan apa ni. Ikan apa tu? Aku tak kumpul. Ada.